Hai, kali ini saya dan Good Morning nak berkongsi resipi khusus buat kanak-kanak. Dan dua produk yang saya akan gunakan. Yang pertama adalah V quinoa yang anda boleh bawa ke mana-mana. Jadi kalau kanak-kanak makan, boleh makan macam makan popcorn sambil anda tengok TV, sambil memandu ke mana-mana, nak pulang raya ke sebagainya. Sangat sesuai untuk kanak-kanak dan juga mak bapak kanak-kanak. Dan saya akan pakai produk V-Greens yang mana ia memberi tenaga dan serat menyebabkan anda rasa kenyang. Dan bayangkan kanak-kanak dia akan jadi lebih aktif dengan bahan-bahan yang digunakan dalamnya seperti blueberry, ubi keledek, ungu, gluten dan memberi kesiasaan mata jika kanak-kanak banyak menggunakan digital devices. Dan sebenarnya itu V-Quinoa ini adalah snack ringkas yang sedap dan sihat dan pasti tiada MSG. Jadi saya akan gabungkan kedua-dua bahan ini untuk jadikan apa tahu? Saya akan jadikan aiskrim. Dan aiskrim tu pula anda boleh makan bersama dengan soybean. Caranya saksikan sekarang. Segala bahan yang telah saya bancuh tadi saya masukkan ke dalam bekas mengikut selera anda sendiri dan saya akan masukkan ke dalam peti sejuk beku ataupun freezer semalaman. Dan lepas tu saya akan keluarkan. Dan saya nak ambil sekejap sebab semalam saya dah siapkan lebih awal. Jadi saya akan keluarkan sekarang daripada peti sejuk beku ataupun freezer dan saya akan simpan ini untuk saya gunakan besok. Sekejap, okey? Alright, ini dia aiskrim yang telah saya buat semalam. Macam saya cakap tadi, saya telah gunakan V-Greens dan dalam aiskrim ni juga saya masukkan juga blueberry di dalamnya. Jadi ada rasa tambahan di situ. Resepi untuk kanak-kanak yang saya buat dan saya jadikan sebagai aiskrim dan saya letakkan juga V quinoa di atasnya. Jadi kepada ibu dan ayah dan juga adik-adik yang menonton, selamat mencuba.